Assalamualaikum. Hai, selamat datang ke Chalet Sri Bayu Inn. Okey, apa yang menarik dekat sini ialah ni bungalow berbentuk belian di belakang saya ni. Okey, jadi sesiapa yang ingin datang merancang ke Langkawi ni, anda dialu-alukan untuk tinggal di Chalet Sri Bayu Inn. Apa yang menarik dekat sini ialah bungalow ni berhadapan dengan pantai yang sangat cantik. Jadi, sesiapa yang berminat untuk melihat suasana yang menarik tu, anda sangat dialu-alukan datang ke sini. Okay, jika anda mahukan suasana yang nyaman, tenang dan selesa, datanglah ke Chalet Sri Bayu Inn. Bilik-bilik yang anda saksikan sebentar tadi. Menarik kan? Selain daripada itu, kami juga menyediakan perkhidmatan kereta sewa dan pakej-pakej pelancongan yang menarik. Sebagai contoh, kabel kar, kilim geopark, air hangat dan lain-lain. Jadi tunggu apa lagi? Hubungi kami di Chalet Sri Bayu Inn.